masih lagi bersama dengan adik Muhammad Aiman, seorang kanak-kanak istimewa sakit kanser mata, dan juga kita ada Mawi, seorang artis istimewa bersama dengan isterinya Ikin. Okeylah, kita nak dengar sikit boleh tak Aiman berlakon drama Sebabak? Boleh. Boleh tak? Boleh. Okeylah. Cerita dia pasal Aiman jadi bapak, Mawi jadi anak yang nakal, tak nak pergi sekolah semua. Okey? Nanti Aiman marahlah dia. Okey. Jom kita kalau dah sedia, jom kita mulakan. Rolling camera. Okey. Macam nak marah anak. Eh, anak pergi sekolah. Belum lagi. Action. Okey. Cakap Aiman. Nak pergi sekolah, bangun. Pak, ngantuklah Pak. Man, nak bangun pergi sekolah ni. Pergi sekolah, jangan ada. Malaslah Pak nak pergi. Cikgu tu garang sangat. Wey, pergilah. Pak, menyembur-nyembur Pak. Saya pun nak bangun ni. Yelah Pak, saya bangunlah ni. Tapi saya tak nak mandi lah Pak, pergi sekolah boleh? Pergi mandi. Sejuklah Pak air pagi-pagi ni. Pergi mandi juga. Tak naklah Pak, buatkan air panas boleh Pak? Hei! Masak air panas. Nanti saya nak mandi air panas lah. Nanti... mandi air sejuk je. Exercise mandi air sejuk. Exercise je, Pak. Mandi air sejuk je, Pak. Mandi air sejuk pagi-pagi elok. Oh, ya ke, Pak? Tu ayam dah kokok dah je, kan? Dengar tak ayam kokok tu? Ya ke, Pak? Itu ayam ayam siapa tu, Pak? Ayuh orang lah berkokok pagi-pagi kerja ke kamu. Ada nampak ayam saya terlepas tak? Eh Pak, siapa tu Pak? Jiran sebelah eh? Tu monyet lah. Itu monyet. Jiran sebelah saya tu monyet tu. Jiran sebelah saya tu monyet. Ya ke Pak lah, kesiannya lah. Cakap, bangun, bas dah datang dah tu. Bangun, bas dah datang dah tu. Ayolah Pak, saya bangun sekarang lah Pak. Mandi dulu. Ya, saya mandi ni. Pak, baju belum gosok lagi ni. Eh, itu punya kereta siapa tu Pak? Kereta polis. Pak, polis tu apa nak tangkap kita ni pagi-pagi ni? Polis nak tangkap Pak. Nak tangkap saya kenapa ni Pak? Kamu malas. Malas sekolah. Okeylah, angkat. Itu dia kita. Oh, boleh berlakon. Bagulah anak Aiman ni boleh berlakon. Nanti siap, berlakon dengan Uncle King. Dengan promosi Vitamax dari 7 November 2009 ke 3 Januari 2010. Belanja RM50 minimal dan anda boleh menang Vitamax YV, dua motosikal Modenas, 3 basikal Lumo Rally dan wang tunai. Ni jauh. Beli anda data hari ini. Jangan nakal-nakal lah. Ya. Dengar cakap. Dapat teruskan hidup dengan hidup cekal, happy dan tambah. Ya, nak mak.